prinsip-prinsip moral yang mengatur perilaku individu dan masyarakat. Ia membantu menentukan apa yang dianggap baik dan buruk. Peradaban meliputi perkembangan sosial, budaya, ekonomi dan politik dalam suatu masyarakat. Ia mencerminkan kemajuan dan pencapaian manusia dalam berbagai bidang. Adab merupakan norma yang menunjukkan perilaku yang baik dalam interaksi sosial. Adab berkaitan erat dengan nilai-nilai moral dan etika. Adat rasam juga merupakan tradisi dan kebiasaan yang diwariskan dari generasi ke generasi dalam suatu masyarakat. Ia mencerminkan identitas budaya dan cara masyarakat tersebut. Adat istiadat merujuk kepada praktik-praktik atau ritual yang dianggap penting dalam suatu budaya. Ia biasanya berkaitan dengan acara-acara tertentu seperti pernikahan, kematian, dan perayaan. Etika juga sebagai cabang filsafat, serta etika mempelajari konsep kebaikan dan keburukan serta tindakan yang benar dan salah. Etika meliputi teori-teori seperti utilitarisme, teknologi, dan etika kebajikan. Etos juga merupakan semangat yang mendasari perilaku individu atau kelompok. Etiket juga merujuk kepada aturan-aturan sosial yang meliputi tata cara berkomunikasi, berbusana, dan berperilaku dalam berbagai konteks sosial. Keenam konsep ini membentuk landasan bagi interaksi sosial dan perkembangan peradaban. Selepas itu, marilah kita mendengar pandangan daripada kawan saya yang seterusnya. Apakah konsep etika dan peradaban daripada perspektif agama dan kepercayaan? Pada pandangan saya, konsep tentang teknologi dari perspektif agama dan kepercayaan, kolonialisme dan pasca-kolonialisme, serta perbandingan timur dan barat menawarkan pandangan yang kaya dan kompleks dalam memahami perkembangan teknologi dan penggunaannya. Dalam banyak tradisi agama, teknologi seringkali dilihat melalui lensa moral, etika dan kesejahteraan spiritual. Sebagai contoh, agama Islam, teknologi dianggap sebagai alat yang memudahkan manusia menjalani kehidupan, namun penggunaannya mesti berlandaskan kepada prinsip syariah. Dalam konteks ini, teknologi tidak boleh digunakan untuk menindas, merosakkan alam sekitar atau memudaratkan manusia. Pandangan Kristian, teknologi adalah sebahagian tanggungjawab manusia untuk menguasai dan memanfaatkan bumi dengan cara yang membawa manfaat. Bagi pandangan agama Hindu dan Buddha, kedua-dua agama ini sering mengaitkan teknologi dengan konsep karma dan dharma, membawa kesan terhadap kesejahteraan diri dan alam semesta. Seterusnya, dari aspek kolonialisme dan pasca-kolonialisme, kolonialisme membawa teknologi ke negara-negara jajahan dengan tujuan eksploitasi sumber alam dan tenaga manusia. Kolonialisme, teknologi dibawa oleh penjajah sering memperkukuh hierarki kuasa, dimanfaatkan untuk memperluaskan pengaruh dan kawalan terhadap ekonomi dan sumber semula jadi. Pasca kolonialisme, selepas era kolonial, teknologi menjadi simbol bagi kebebasan dan kemajuan. Negara-negara yang baru merdeka sering melihat teknologi sebagai kunci untuk membebaskan diri daripada ketergantungan terhadap kuasa barat. Seterusnya, perbezaan budaya dan falsafah antara timur dan barat juga mempengaruhi bagaimana teknologi dilihat dan digunakan. Dari pandangan barat, tradisi barat melihat teknologi sebagai cara untuk menguasai alam dan memperbaiki kehidupan manusia. Dari pandangan timur pula, budaya timur, terutamanya yang dipengaruhi oleh Konfusianisme, Taoisme dan agama-agama lain seperti Hindu dan Buddha, lebih menekankan kepada keseimbangan dan harmoni dengan alam. Seterusnya, mari kita dengar susul masa etika dan peradaban. Etika dan peradaban negara kita, Malaysia terbagi pada 3 zaman, iaitu
Zaman prakolonial. Zaman prakolonial adalah zaman sebelum tanah Melayu dijajah oleh kuasa asing. Sebelum negara kita dijajah, sememangnya telah wujud adab dan adab resam. Perkara ini berlaku melalui pendidikan tidak formal. Pendidikan tidak formal yang dimaksudkan adalah komunikasi antara ibu bapa dan anak dan interaksi dengan masyarakat dan rakan-rakan. Proses migrasi yang berlaku di dalam dan luar kepulauan Melayu telah menyumbang kepada perkembangan etika dan peradaban ketika itu. Proses hilang budaya dan pinjam-meminjam adat satu budaya dengan budaya yang lain juga telah berlaku dalam masyarakat. Zaman kedua yaitu zaman kolonial, di mana zaman ketika negara kita dijajah oleh kuasa asing seperti Portugis, Belanda, British dan Jepun. Etika dan peradaban negara tersebut sedikit sebanyak telah diserap ke dalam amalan kehidupan seharian masyarakat pada ketika itu. Antara perubahan yang dapat dilihat adalah dari segi cara percakapan, pejabat tangan, pemakaian tali leher dan kemeja, dan tabir hormat. Cara berkomunikasi dan pertuturan juga turut terkesan pada zaman ini. Zaman yang terakhir yaitu zaman kini yang dikenali sebagai zaman pasca kolonial adalah era moden sekarang, yaitu di mana masyarakat telah menerima kepelbagaian etika dan peradaban tanpa batasan dan sempadan seiring perkembangan teknologi dan dunia tanpa sepadan. Namun demikian, proses penerimaan etika dan peradaban tanpa sepadan ini semakin hari telah memberi kesan yang negatif pada nilai budaya. Budi pekerti, tingkah laku dan budi bahasa masyarakat Malaysia kini juga semakin merosot disebabkan kegagalan penghayatan etika dan peradaban dengan baik. Seterusnya, mari kita dengarkan penghayatan etika dan peradaban mengikut peringkat individu, keluarga, komuniti, dan masyarakat. Di samping itu, penghayatan etika dalam kalangan individu adalah sangat perlu ke arah membina peradaban yang tinggi dalam sebuah negara. Saya ambil contoh, yaitu etika dalam amalan perniagaan. Terdapat dua individu utama yang terlibat dalam urusan perniagaan, yaitu peniaga dan pengguna. Untuk memastikan urus niaga berjalan dengan baik, kedua-dua golongan ini mesti mengamalkan etika yang baik. Peniaga sebagai individu seharusnya memberi layanan dan perkhidmatan yang memuaskan kepada pengguna. Penghayatan etika dalam keluarga dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Contohnya, setiap ahli keluarga perlu menghormati ahli keluarga yang lebih tua. Kita perlu bersikap toleransi seperti bekerja sama, menyediakan persekitaran tempat tinggal yang selamat dan sanggup menerima teguran. Nilai-nilai etika ini amat perlu dijaga untuk melahirkan perasaan saling hormat-menghormati. Penghayatan etika dalam kalangan masyarakat dan negara, yaitu rakyat perlu sedar tanggung jawab kepada negara. Untuk menghargai sumbangan kerajaan kepada rakyat, rakyat perlulah mematuhi undang-undang dan mematuhi rukun negara yang tertera. Rakyat juga perlu menghormati sultan yang menjaga keamanan negara dari cengkaman warga asing.